malangnya Dr. Syaimat ni tercedera dalam pengebuman dan anak-anak dia semua meninggal. Allah. Cool 101. Um, amat dahsyat di sana dengan keadaan sekarang ni nampaknya um, menyukarkan keadaan mereka untuk bergerak dan apatah lagi untuk semua kemudahan-kemudahan yang tak dapat digunakan lagi. Ya, konvoi bantuan kemanusiaan yang berkumpul ya, di sempadan Mesir dan semenanjung Gaza tidak dapat memasuki wilayah Palestin yang dihujani dengan berdilan Israel. Sempadan Rafah satu-satunya laluan keluar masuk ke semenanjung Gaza yang tidak dikawal Israel ditutup sejak selalu, selasa lalu selepas tiga serangan udara Israel mengenai pos sempadan di Palestin dalam tempoh 24 jam serangan demi serangan tanpa ada peri kemanusiaan Aa, dan sekali lagi kita nak sebut dia antara konflik uh, yang terjadi Palestin dan Israel ini uh, dia bukan sahaja kena mengenai dengan agama mm -mm. tetapi ini adalah isu kemanusiaan jadi bagaimana bantuan ini boleh kita salurkan dan bagaimana ini akan sampai ke Gaza ia mm -hmm. ya? akan disalurkan sebab itu kita bawakan Dr Fauziah Muhammad Hasan, Lembaga Pemegang Amanah Humanitarian Care Malaysia ataupun MyCare. Doktor bersama dengan kita doktor. Mungkin dalam keadaan situasi ini um, update terbaru doktor rakan-rakan um, kita yang berada di sana. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haiza Muaz. Setiap pagi bila saya bangun, saya akan cari-cari uh, -cari berita daripada Gaza terutama daripada sahabat-sahabat saya dan rakan-rakan saya yang berada di di Gaza. Hmm. the latest news yang saya dengar ialah doktor yang psycho psychiatrist atau psychologist yang membuat program eh restore rose, psychosocial program yang kita lakukan di Gaza pada tahun lepas yang mengendalikan ibu-ibu yang sangat depres, murung akibat empat peperangan dalam beberapa tahun ni back to back ke mm -hmm. ya dan tidak terubat ada yang ibu-ibu yang masih trauma daripada 2000, 2008 punya war ataupun attack mm -hmm. jadi uh, Malangnya Dr. Shaimak ni tercedera dalam pengebulman dan anak-anak dia semua meninggal. Allah, Allah. Anak yang tua berumur 18 tahun baru masuk universiti. Dan anak yang paling muda, Yana ataupun Yara namanya, 2 tahun. Jadi disebabkan tiada tempat yang selamat di Gaza, mereka lari dari satu tempat ke satu tempat dan kebanyakannya dalam satu rumah tu ada dalam 30 ke 40 orang mm -hmm. duduk dalam satu rumah. Jadi apabila pengeboman berlaku, seluruh keluarga is being wiped out. Mm. Ataupun hanya tinggal seorang dua orang. Dan mm. diberitahu juga bahawa disebabkan tak ada kaki tangan, jalan rosak. Tak tak menang tangan lah. Mm -hmm. Mungkin ada nyawa-nyawa yang masih hidup di bawah raba. Mm -hmm. mm. Tetapi sebab tak sempat nak mengambil nak nak uncover dia kita tengok kan dalam gambar-gambar tu tangan-tangan yeah. aja yang mem, meng, mengumpel mengalihkan batu-batu <coughs> dan sebagainya tanpa mesin yang besar yang berat jadi sudah tentulah ramai lagi yang uh, tertimbus mm -hmm. dan tak dapat dikeluarkan. Mm -hmm. Selamatkan juga ya. Yeah. Yeah. Um uh. bila bila apa doktor bercerita begini maksudnya mm -hmm. kita tak ada dekat sana tetapi tak terjangkau di lah sebenarnya apa yang dihadapi oleh uh, semua penduduk di Palestin. Lepas tu tadi kita dengar juga perkongsian daripada Dr Ziad di akhirnya bunyi bom itu cukup mengerikan dan menggerunkan ya yeah, doktor. Ya. Yeah. Mm -hmm. Saya pernah mengalaminya mm -hmm. dalam tahun 2000 akhir 2008 2009 saya berada di Gaza mm -hmm. berada di Rafah dan kita tengah malam tu bom dekat dengan kawasan kita dan mm -hmm. memang bangunan lima tingkat tu bergegar-gegar dan kita mendapat arahan daripada Malaysia untuk evacuate immediately mm -hmm. so masa itulah ambil barang-barang yang kita dapat turun pergi ke Rafah border tapi Rafah tentu masih tutup so kita kena tunggu jadi mm -hmm. sekarang ni kita lihat dan kita diberitahu bahawa uh, Israel mengatakan bahawa the safe haven is in the south. Hmm. So orang north satu million ya dekat north tu pergi ke south untuk memastikan keselamatan mereka. Tapi <coughs> apa yang kita dapati sekarang ialah Rafah border tu dan Rafah sendiri telah dibom setiap hari dan ramai uh, syahid dalam keadaan ini. <coughs> dan ramai kita tengok juga orang yang ada dual citizenship ya yang Amerika ke Jerman ke mereka nak keluar daripada Gaza tetapi tak boleh keluar disebabkan uh, Rafah border balik Egypt side tidak buka. Mm -hmm. uh, sebab uh, diberitahu di, di kepada kami bahawa Israel mengatakan bahawa kalau you buka Rafah border ini untuk aid masuk dan juga untuk uh, orang keluar mm -hmm. tanpa kebenaran kami mm -hmm. Israel mm -hmm. dia akan bom. Mm -hmm. So oh. itu yang kita tengok gambar tu lori Sepanjang-panjang jalan. Betul. Dah ready. Bersedia untuk memasukkan air, makanan, uh, ubat-ubatan, bantuan, bantuan yeah. diesel dan sebagainya. Tetapi, stay still for how many days dah kat situ. Mm -mm. Kerana jaminan Tiada jaminan yang diberikan hmm. oleh Israel untuk bom. Jadi sekarang ni uh, Israel kata uh, Egypt dah bahagi kebenaran untuk masuk bukan Egypt. Hmm. Dia yang kawal. Dia, dia yang, yang kawal. Hmm. Jadi menakutkan. Penang -penang jadi Biden dah pergi berjumpa dengan dia nak tunjuklah hmm. kononnya kan ada sedikit humanity uh, dia mengatakan bahawa hari ini insya-Allah akan dibenarkan 20 trucks masuk. 20 trucks is a drop in the ocean hmm. keperluan hmm. untuk 2.3 million uh, manusia yang telah diberhentikan diblokkan air makanan diesel electricity semua jadi tak cukup yeah. sebenarnya sebelum uh, uh, serangan ini dilakukan juga uh, keperluan Gaza ialah 100 lori sehari mm -hmm. sepatutnya J ya sepatutnya mm -hmm. jadi ini dia nak bagi 20 sahaja sebenarnya Biden dan nanti aku mempunyai darah kanak-kanak. It's going to be a insya-Allah saya doakan mereka akan di uh, apa dikenakan uh, crimes against, uh, against humanity mm -hmm. dan dipanggil oleh ICC insya-Allah. Okay. Allah. okay. Hey, doktor, um, macam mana bila kita sebut tentang bantuan ni macam mana kita nak memahami lebih jelas tentang usaha untuk menyalurkan bantuan ini dan kita faham uh, dah ada pun dekat sana uh, tetapi masih lagi menanti ni dan adakah masih lagi ada saluran-saluran uh, daripada sini untuk terus hantar kepada sana? Okay. Uh, Alhamdulillah uh, sebenarnya MyCare sebagaimana uh, yang kita tahu kita ada office di Gaza mm -hmm. dan kita banyak projek ongoing projek. Jadi sebelum uh, sebenarnya sebelum uh, Taufan Al-Aqsa ni berlaku kita dah hantar 80,000 ribu uh, US dollar mm -hmm. untuk projek-projek kami. Jadi duit tu dah sampai di Gaza. Hmm. Dah sampai awal <laughs> Jadi apabila berlakunya Taufan Al-Aqsa ni, kita keluarkan terus. Kita uh, board of directors membuat decision pakai duit tu dulu. Hmm. Dan uh, kita lihat pada selepas hari ke, pertama, kedua, ketiga yang baru-baru berlaku uh, Gaza diserang, uh, staf kita telah membeli barang-barang dan telah distribute utamanya barang-barang uh, medical lah. Hmm -hmm. Yeah, medical things uh, untuk menolong Uh, uh, apa pesakit-pesakit uh, di sana. Mm hmm. Jadi duit tu dah ada dia boleh beli barang. Kedua nya disebabkan dah 10 tahun kita bekerjasama dengan supplier-supplier yang berada ni, dia trust kita. Dia kata you boleh guna dulu duit, masuk mm -hmm. duit kemudian. Okey. Jadi eh uh, senanglah maknanya sekarang ni barang-barang tu ada katanya dekat border. Mm hmm. Yeah. Takut nak pergi ambil. Hmm. sebab tak tahu kena serang ke apabila hmm. because you cannot go out in the open kan yeah. nak bawa ni jadi sebenarnya barang-barang tu ada tapi dekat ni kita tengoklah kalau dia bagi dia ceasefire ke ataupun humanitarian corridor ke hmm. insyaallah barang-barang tu boleh diambil dan kita dah ada duit di sana betul jadi, kalau doktor kata duit ada sekarang ni barang tak boleh masuk ya mungkin barang ubat-ubatan makan-makanan ni saya rasa dah hampir habis lah kut dah habis dah kan ha jadi akan berlaku perebutan tak doktor apabila border yang difahamkan akan buka hanya beberapa jam saja ni InsyaAllah, oh, saya dah pergi ke Gaza, saya tengok budak-budak kat sana kalau kita bagi coklat kan. Hmm. Dia orang miskin, dia orang tak pernah makan coklat. Tapi kalau kita bagi coklat tu, dia orang tak berebut. Hmm. Dia bagi pula kawan dia. Anak-anak cucu kita pun kadang-kadang tak buat. Berebut eh? Right, hmm. oh. Jadi, saya rasa they have sense. In times of difficulty like this They are different kind of people InsyaAllah mm -hmm. lah. Jadi uh, Alhamdulillah Kerajaan Malaysia juga akan uh, Dengan melalui uh, Wisma Putra dan juga Menterian Luar Negara Akan menghantar dua charter flights Of medication dan sebagainya Dan MyCare telah memberi komitmen uh, Setengah juta ringgit Untuk membeli ubat-ubatan uh, yang Untuk dibawa bersama di sini mm -hmm. So insyaAllah kita akan Uh, supply the medication the much very much needed medication that is needed in in Gaza hmm. antibitiknya disposablenya dan sebagainya dan nak doktor mungkin situasi di Gaza tu sendiri difahamkan ada beberapa border uh, cuma sekarang ni kita menantikan uh, rafa border je untuk dibuka hmm. bagaimana dengan border-border lain doktor uh, Gaza ni dia small strip aje mm -mm dia dia punya tu dia face mediterranean sea betul mm. jadi itu dah block dah dikawal memang mm. saya dah dikawal sebab saya masa pergi di gaza saya bila pergi di pantai dia kita mm -mm. nampak lampu-lampu sederet nah. di lautan itu ada kapal ke brother israeli navy oh. dia memang uh, jaga shore tu mm -mm. macam uh, nelayan ya yeah? nelayan mm -mm. uh, uh, palestin nak pergi tangkap ikan, ikan dia tak bagi dia mm -hmm. bagi sampai 10 ataupun 5 nautical saja jadi mm -hmm. tentulah ikannya kecil-kecil semua because, disekat sebab, yeah. mm -hmm. ha, sebab dia bukan uh, laut, laut dalam. kan mm -hmm. ha jadi kal kalau dia uh, lebih daripada border tu Kena tembak Dia tembak. Mm -mm. Kadang-kadang ditembak bagi mati, kadang-kadang ditembak untuk bagi humanize, maknanya mm. untuk menghina dia. Mm. Dia tembak, bagi bot tu bocor, dia suruh telanjang, dia suruh swim back Sengsara ya. Yeah. Mm -mm. mm -mm. Jadi begitu ya dia nak bagi you malu dan rasa hina Dia jati diri dan sebagainya. Itu laut. Mm -mm. Itu sebabnya kami dalam uh, misi uh, flotilla, ya freedom flotilla mm. nak break that blockade. Oh. Memang tak boleh lah. Mm -mm. Kami dulu dalam Women's Boat to Gaza, 35 batu lagi dalam international water lagi dah di kena tangkap. Hmm. Hmm. Nah, do, doktor pernah cerita, doktor uh, ada pengalaman yeah, ditangkap. Di dah tangkap. kena tangkap dan dibawa ke Ashdod. Jadi hmm. memang tak boleh pergi ke Gaza. Okay. Hmm. Uh, airport. Airport dia memang dah lama lah. Hmm. Hmm. Mana nak, nak nak terbang kan? Hmm. Semuanya drone dia je. Hmm. Uh, so land, tanah. Hmm. Tanah ni, border dia Israel semua. Uh, the north, the the east dan the south saja dengan egip. Mm hmm. So ada tiga border yang ata ataupun crossing yang boleh buka. Yang ke atas tu Erez masuk Israel. Jadi okay. kalau macam orang-orang Gaza nak pergi bekerja ke Israel boleh, dia kena ada permit. Ataupun orang Gaza nak pergi West Bank untuk medical treatment, katakanlah mm -hmm. dia dapat kanser ke apa. Mm. Tapi nak pergi medical treatment ni pun kena apply permission berbulan-bulan. Ber Kadang-kadang mm -hmm. miss the appointment dia. Kadang-kadang mm -hmm. memang tak bagi. Memang menyusahkan. Yang kat bawahnya, ada dua ya, dekat Rafah border tu untuk orang-orang kita nak masuk lah, keluar-keluar masuk-keluar masuk nak pergi haji ke, nak pergi mana-mana boleh. Dan sebelah dia tu, Karam crossing tu is only for goods to go in. Oh, okay. Jadi, north, south, dua tutup. Yang ada dekat Rafah untuk pergerakan ni. Mm -hmm. So, saya tak sure yang dia kata Rafah border buka ni, uh, yang mana yang buka tu. Mm hmm untuk traks masuk. Selalunya traks masuk dekat Kerem Crossing. Hmm. Jadi itulah dia kontrol semua. Mm -mm. Memang seolah-olah uh, memang penjara. Yeah. Memang penjara. Ya. Yeah. Eh? Kehidupan dia orang di sebenarnya lagi hina sebenarnya kalau kita tengok. Eh? Mm -hmm. Apa kehidupan dia orang ni memang kerjanya memang mencari orang punya salah. Memang nampak je bom, nampak je tembak. Tak Dia pun sendiri tak ada keselesaan kehidupan kat dalam tu sebenarnya. Kalau dulu... Mm -mm. dulu kan dia orang buat terowong. Mm. Yep. Uh, jadi daripada terowong tu bawa makanan, bawa kereta, bawa lembu dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi kita tahu bahawa terowong tu telah dimusnahkan uh -huh. dan dimasuk air kan. Jadi uh. memang tak boleh air, tak boleh dah mm -hmm. keluar kat situ. Memang tak adalah terowong-terowong tu tak eh. Tak ada terowong. Ya Dr Fauzia, uh, antara orang yang berpengalaman keluar masuk dekat sana kan doktor. Mungkin doktor boleh share uh, perbezaan peperangan yang berlaku ni mungkin dari dulu dengan sekarang mana yang lagi teruk sebenarnya doktor? Kita dengar dulu-dulu teruk. Mm. Yang di Suan ni kita panggil unprecedented and sangat teruk lah. Sebab kita nampak motifnya ialah macam ethnic cleansing. Mm. Basically dia kalau dulu-dulu dia bagi warning sebelum mm. dia bom. Tapi mm. sekarang ni dia tak ada warning dia bom terus. Mm hmm. Kedua-duanya dia bom mm. semua benda. Hospital, masjid, telekomunikasi, sekolah sekarang ni sekolah uh, United Nation punya sekolah tu telah uh, ramai orang pergi ke sana sebab ingatkan itu boleh safe sikit. boleh really bom juga. No. Jadi memang there is no safe area, mm -hmm. no safe place uh, in Gaza for them to to to, to apa to protect themselves mm -hmm. or to protect their family. Yeah. So dia diberi, saya diberitahu bahawa dia orang kalau boleh kalau nak mati mati together. Jadi malam-malam, selalu nya bombing berlaku malam-malam kan. Mm -mm. They will sit and sleep together, hugging together in one room. Mm. Jadi Pen... keadaan yang mm -hmm. yang kita tak tahu apa bakal berlaku bukan untuk besok tetapi beberapa jam akan datang kita tak tahu apa kehidupan kita mm -hmm. dan uh, ternyata ini satu tindakan yang sangat tak lah. walaupun disaksikan di seluruh dunia seolah-olah menutup mata dan uh, pengumuman di hospital tu pula katanya salah daripada Hamas juga roketnya kan mereka sentiasa mencari alasan tu uh, bukan alasan hmm. saya rasa dia bohong hmm. kan hmm. Uh, the fact that daripada uh, dilahirkan Israel itu telah dibohong ya mm -hmm. dibohong dia kata, Palestine ni is a land without people tak ada orang mm. and the land is for the uh, for people the land is without people for the people without land maknanya orang Israel ataupun orang Jew ni tak ada tanah jadi memang Palestine tu untuk mereka mm. kita tahu kalau kita google sekarang pun masa tu Gaza ataupun Palestine tengah booming with economy with education with theater with everything. Jadi dia datang dia kata tanah tu tak ada orang. Itu dah the first lie. Menipu. Dan kita tengok ya dia kata ada 40 bayi di apa dipotong kepala di Semeleh oleh orang. Mana ada? Hmm. Tak ada. dia cannot cannot uh, hmm. prove that. Dan dia kata pergi ke south selamat tapi dia bomnya. Jadi nak malualah lah, mm -mm. yang dia kata, ah ini friendly fire, come on lah, mm -mm. friendly fire pun dia punya bom cengkak cengkak aja, mana mm -mm. boleh cause such a massive destruction, cause 500 casualties, kan? Uh, it's impossible. So kita kena tahulah the correct narrative of what is happening dan tak boleh percaya macam banyak negotiation untuk buat two state solution betul tak mm hmm kata okey west bank tu kita bagi kepada orang Palestin dia ambil separuh sementara dibuat tu dia janji tetapi dia hari-hari duduk ambil annex the land ambil tanah orang Palestin sampai sekarang tinggal 22% dan dalam 20% 22% itu tinggal cebisan-cebisan tanah mm hmm dan dia salih apa asyik demolish halau keluar orang Palestin dan sebagainya so mm -hmm mananya menipu je penipu. daripada dulu so sampai nak sekarang nak percaya ke laginya hmm. apa yang dicakap hmm. so sekarang ni alhamdulillah dengan apa yang juga berlaku ni kita nampak orang sudah sedar bahawa israel penipu penipu besar and is a big bully dia selalu kata uh, has a right to protect uh, themselves but what about the palestinian people are hmm. they human and they have the right to protect themselves mm -mm. they have the right to resist all this torture all this uh, kezalim, segala kezaliman yang dilakukan day in day out sekarang ni kita nak buat slide pun uh, asyik kena tukar je berapa orang meninggal berapa orang cedera berapa rumah mm. sebab every minute every minute yep. There's a lot of death mm -mm.